kosong. Untuk Hang Tua. Time out, skor sementara 5 Hang Tua Blitz 0. Thank you.
1, skor sementara Hang Tuah 6, Blitz 2. Thank you.
15. Thank you.
setuju. Sementara Hang Tuah 13, Blitz 7. Hang Tuah 13, Blitz 7. Kuarta 3.
39. Thank you.
10. Kuartal 3, sementara Hang Tuah 26, Blitz 11. Yeah.
28-11.
13. Hang tuah 36 bridge 13.